Okey, ni soalan latih diri 1.4 eh. Buku teks tingkatan 4 ni adalah fungsi gubahan kat sini. Okey. Jadi tengok nombor 1 dalam gambar rajah anak panah di sebelah, fungsi F memetakan set P kepada set Q, P kepada Q, dan fungsi G memetakan set Q kepada set R. Tentukan fungsi F. Okey, F. Okey, sini simple je. F pergi sini. Ha, so jadi F gabung dengan X sama dengan apa anak panah dia? Ha, simple je. Okay, itu je. Okay, GF. F ni kalau di single FX lah, itu je. Okay, GF ni GFX lah. Okay, kalau sini Y lah, ikutlah. Ha, okay, jadi kalau GF, okay, baca daripada sini. G lompat pergi F, lompat pergi X. So GFX. Siu, anak panah dia sampai. Ha, sampai awak mula tadi. Ha, apa tu? 2X tolak 7. Itu je. Okay? Ha, simple je. Tak susah pun. Okay. Untuk nombor 2. Untuk setiap pasangan fungsi berikut, dapatkan ungkapan dalam bentuk ta. Ta, ta ada fungsi bagi FG. FG tu maknanya FGX. GF tu maknanya bukan girlfriend. Ha, GFX. Faham? Ha, F2 tu, F kuasa 2 tu. F kuasa 2 tu maknanya FFX. G kuasa 2 GGX. Faham? Okay. So sekarang ni kita nak buat bentuk gubahan dia. Okay, simple je. Tengok. Okay, kita mulakan dengan saya ambil FG dengan G kuasa 2 je. Senang. Okay. So kalau A tu, tengok A, diberi FX sama dengan 3X, GX sama, ya ni awak buat sendiri lah tau, saya tunjuk contoh yang tu je, 3 tolak X. Okey, sekarang saya nak cari FG, so FGX. Okey, kelas, bila gubahan dia mesti ada tapak, tapak dia F dulu. Ha, ikutlah, kalau GF, tapak dia G dulu, faham tak? Okey, sekarang kalau F, tapak dia FX dulu, so FX sama dengan apa? Faham? So, nampak tak sini X, sini X. Okay. Sekarang F, dia ada GX. See? X kita ni diganti dengan GX. Faham? Automatik sini X, sini X. Habis kalau GX kat situ akan jadi apa? Ya, X itu gantilah dengan GX. Ha, lepas tu penggantian lah macam biasa. G, 3. GX berapa diberi tu? Penuh dengan penggantian. Macam video saya cakap sebelum ni, memang penuh dengan penggantian matematik tambahan ini. So biasa-biasakan lah. So kembang lah algebra. 339 jangan lah diam je. So cikgu lagi nak buat apa? Sampai sini macam biasalah. Kalau algebra teruskan, kalau linear teruskan. Tu dah tak boleh nak beritahu lagi dah. Tu adalah asas. Okay, tolak. See, dah dapat. Senang kan? Tak susah pun. Okay? Right. Jadi seterusnya, G kuasa 2 tu kita sebut apa? G, G, X. Okay. So, G kuasa 2 tu G kuasa 2X, iaitu G, G, X. Okay. Tapak apa? Tapak yang depan sekali. G, X. Tulis dulu. Mana G, X? Ni. 3 tolak X. Lepas tu, sekarang G ada apa? Pasangan dia sekarang dah tukar. Jadi GX. So, X ini, X ini. Kalau sini GX, automatik jadi apa? 3 kekal lah. Tolak X tu. Campak keluar. Bawa masuk GX. Dia follow. I follow you. Kan? Macam tu. Okay. Lepas tu, penggantian. Jadi 3 tolak GX mana tadi? 3 tolak X lagi. So, hati-hati. Letak kurung. Bila ada ungkapan, letak lagi kurung. Okey, lepas tu kena kembang pula. 3 tolak 3. Hati-hati. Kat situ lah saya kata hati-hati. Faham? Kalau tak letak kurung tadi dah salah. So 3 tolak 3 kosong, tinggallah X. So jadi G, G, X ni maknanya G kuasa 2 X ini adalah X. Faham? Tak susah pun. Ini susah sangat. Follow je. Jangan nak mengarut. Okay. So, saya nak tunjuk lagi satu soalan C. Okay, tengok C.
Okey, C. Awak nak apa? GF pula. Okey, GF. Okey, sekarang G, F, X. Soalan C, C, C. Okey, so tapak apa? Very good. GX sama dengan, okey, tulis apa GX? Untuk C, C. Saya nak pergi C sekarang. GX. Ni. Okey, boleh. 6 per X. Kelas, nampak tak tu? 6 per X, dia kata X tak boleh sama dengan sifar. Okey, kenapa? Macam video saya sebelum ni. Cepat, ulang. Kenapa? Pandai. Kalau ini ada apa? Pecahan kan? Habis kalau kita letak kosong kat sini, boleh ke? Bawah ni per penyebut ni, 6 bagi kosong. Cuba tekan kalkulator. Keluar apa? Math error. Tak boleh. Dia tidak tertakrif. Jadi sebab itulah dia cakap siap-siap dah. X tak boleh sama kosong, guys. Tak boleh. Faham. Jangan pelik pula. Video sebelum ni saya dah terangkan dah kan. Jadi ingat kelas, asal penyebut je. Awak nampak tak? Yang ni mana dia letak? Asal pecahan dia letak. Asal pecahan je dia letak. Sebab dia nak mengingatkan awak. X tu tak boleh, bawah tu tak boleh sama dengan sifar. Anak-anak faham tak? Dia kata gitu. Okay. So, jadi kalau ada pecahan je mesti dia letak. Okay. Alright. So kita teruskan. Okay dah. Lepas tu. Okay, good. G, F, X. Okay, so sini. Okay, saya ulang balik. Sini X. Sini X. Habis kalau sini F, X. 6 per. Pandai. Okay, lagi. So, dekat sini dah jadi F, X. Okay, lagi. Pandai ganti. So, F, X mana F, X? Cari dalam soalan. Jangan cari mata kata. Cari dalam soalan. Kat sini. Berapa tu F, X awak tu? X tambah 4. Boleh buat apa ke ni? Dah settle. Faham? Susah ke senang? Senang kan? Okay. Seterusnya, kita pergi lagi. Kita ambil yang G kuasa 2 pula. Okay, yang C juga C lagi. Okay, sekarang saya nak pergi kepada G 2. X. Okay, ni apa ni? G, G, X. Good? Okay, tapak. Very good. G, X dulu. Depan ni dulu. Okay, G, X tadi apa? Jangan mengarut. Saya buat C ni. 6 per X. Good. Okay, sekarang G. G, X. Good. Okay, sekarang X, X. G, X. Ya, 6 per G, X. Okay, good. Teruskan lagi. Lagi. 6 per G, X kita berapa? Tukar kan G, X kan? Tukar. Berapa? 6 per X lagi, cikgu. Cikgu, pecahan betul pecahan. Tak ada masalah, kau jangan nak panik. 6 per ni maknanya 6 per tu kan bahagi. Faham tak? Bahagi tukar jadi apa? Darab. Kalau tukar jadi darab, apa jadi? Faham tak? Apa jadi? Faham tak? Dah, apa masalahnya? Ataupun bila awak nampak 6 ni bahagi dengan pecahan ni, pecahan bawah ni, X teruslah naik atas. Kalau X naik atas, dia akan jadi 6X per bawah tinggal 6 X je buat naik atas, 6 jangan. Tinggal X. Sama juga. Ataupun buatlah manual ni. Jangan belagak sangat. Buat manual tu. Settle. Okay. Dah. So saya dah tunjukkan soalan C tu. C tu nanti D tu buatlah sendiri. Takkan tak boleh buat lagi. Okay, alright. So, seterusnya kita pergi kepada soalan nombor 3. Apa dia nak tu? Diberi fungsi F dan G ditakrifkan itu. Okay, lepas tu cari ungkapan bagi FG dan GF. Kemudian cari nilai X apabila. Okay ni. F sama dengan G. Mula cari dulu FG . FG. FG. FG ni maknanya FGX. So, tapak apa kelas? Good. FX. Tapak depan. Apa FX? Good. 3X sama 4 lagi. Ya, yeah, masukkan GX. Apa jadi dengan X kita sekarang kelas? Tukar. Bagus. Ni X, ni X. So, kalau GX? Tukar GX. Betul. Nampak tak? Nampak tak? Follow. Nampak? Okay, lagi. GX ganti. Okay, nak ganti mana GX? Mana GX? GX. Where are you? Ni. So, apa? X kuasa 2 tambah 6. Okay. Jangan lupa yang ada tu. Betul apa? Jangan nganga. Cikgu nak buat apa lepas ni? Kembang lah. Kembang algebra macam biasa. Okay. Yes, 18. Okay, teruskan.
Cikgu, macam mana cikgu dapat 18? Eh, ya Allah, tuanku. Kembang, kembang, kembang. Kembang kelas, kembang, kembang. Algebra. Ha, okey. Berapa tu? 22. So, dah dapat FGX dah. Faham? Ha, lepas tu cari GF ni pula tu. GFX tu bukan cari girlfriend. Cari GF ni. Ha, okey. Nanti buat sini. Okey, so GF tu tapak ni G. Okey. So, seterusnya saya nak teruskan kepada... F sama dengan G. Ha, dia suruh cari nilai-nilai X kan? So, nak cari nilai X lah ni. Okay, jadi F sama dengan G. F tu Fx lah kelas. Fx sama dengan Gx. Ha, itu dia. Fx adalah berapa? Ha, ganti je. Ha, Gx sama dengan berapa? Ha, dah, lepas tu? Ha, kosong. Okay, so... Ha, sini biar kosong. Semua-semua ni kecampak sebelah sana. Tolak 3x tambah 6 tolak 4. Betul. Ha, so x kuasa 2 tolak 3x tambah 2. So yang ini macam mana kita nak cari nilai-nilai x adalah apa dia? Darab silang. Ha, pandai pun darab silang. Ha, cari darab silang lah. Ha, kan? Okay. Sekarang ni okay, apa tu awak pergi guna calculator, guna EQN. Siapa yang tak tahu tu, sila jap. Saya rasa saya ada buat video pasal calculator ni. Nanti saya tengok. Kalau saya ada buat video, saya bagi kat awak nanti. Okay. Okay, jadi ni pakai calculator. So, X nanti EQN kita, kita akan dapat X tolak 2, X tolak 1. So x sama dengan 2, x sama dengan 1. Ha, eh? Ha, okey. Jap pakai kereta. Nanti saya bagi video kat kereta tu. Ha, so dapat x sama dengan 2, x sama dengan 1. So dia kata cari nilai-nilai x. Ha, so lebih daripada 1 lah. So kita ada 2 nilai x. So x sama dengan 2, x sama dengan 1. Okey. Okey. So fg pula dengan sama dengan gx. Fg tadi dah cari ni. Ha, tu. 3x kuasa 2 tambah 22. Sama dengan GF ni carilah. Tadi siswa awak cari kan? Cari. Dah persamaan lagi. Nanti akan ada nanti. Apa tu EQN nanti. Okay. Right. So. Seterusnya adalah soalan. Nombor 4. Tahap nombor 4. Diberi FX sama dengan AX tambah B. Lepas tu dia kata dia bagi pula ni. Okay. So kelas, bila macam ini, apa awak kena buat adalah okay, sekarang ni dia bagi awak F2 ni apa? FFX. Okay, good, betul. Okay. So daripada sini awak create FF ni. Ha, faham tak? Okay, sekarang ni daripada sini daripada yang ni, yang ni. Ha, okay. Awak create jadi FF ni. Okay, sekarang FFX. Okay. So fx dulu tapak sama dengan ax tambah b. So kalau ffx maknanya x kita dah ganti fx. So a x kita dah ganti fx. Faham? Okay. A fx kita adalah ax tambah b. Ha, follow je. Okay, lepas tu a kuasa kembang lah. A kuasa 2x tambah ab tambah b. Okay dah. Lepas tu cikgu macam nak cari A dengan B ni? Cari lah, tak jumpa pun. Okey, tengok. Ni FFX. Yang ni pun sama tak? Cuba sebut. FFX, FF. Eh, samalah. Ha, so, yang ini ada nilai. Ha, letak je. Penggantian lagi. Nampak tak? Nampak tak? Penggantian je kerjanya. Okey. Sampai sini, apa lagi kita nak buat? Janganlah kumpul-kumpul lagi. Tak boleh. Banding beza. Ha, ini adalah kaedah. Banding beza ataupun kaedah perbandingan kiri dan kanan. Ingat tak persamaan linear kiri kanan mesti sama. Ha, okay. Jadi, okay, tengok semua. Okay. Jika X sini, X ni mesti sama nilai. Kalau sini 4, sini pun mesti 4. Tapi dia A kuasa 2. So, 4 sama dengan A kuasa 2. Faham? Ha, jadi, kuasa 2 bawa sini. Video saya sebelum ni, jika kuasa 2 bawa sebelah sana, dia akan jadi apa? Tambah tolak. 1 negatif 4, 1 lagi 4. Ha, pandai.
Kuasa 2 buat sendiri akan jadi punca kan? Ha, jadi punca kuasa 4 ni mesti ada 2 nilai. Video saya sebelum ni saya dah terangkan. Okay? So dah dapat dah 2. Okay. Selebihnya. Mana selebihnya? Ini. Ha, jadi yang ni sebelah kanan mana selebihnya? Inilah. Yang tak ada kena-mengena. Ini ada X, ada geng. Ha, yang ni langsung tak ada. So, kita pun layanlah dia. Saya tulis kat atas eh. Negatif 9 ikut sama dengan AB campur B. So A tadi kita dapat 2 nilai, kena gantikan 2-2. So negatif 9, mula-mula A awak gantikan dengan negatif 4 dulu. Ha. Negatif 9 sama dengan negatif 4 campur 1B. Good, negatif 3B. So B sama dengan negatif 3 bawa kat sana. Tambah ni negatif 3 darab B tau kelas. So bawa sana jadi bahagi negatif 9 bahagi negatif 3 kelas. Yes, negatif 3. So dapat yang pertama. Okay. Yang kedua, okay, awak mesti gantikan. Saya dah tak cukup tempat ni, saya tulis kat bawah ni eh. Okay, yang kedua mesti gantikan negatif 9 tadi, mana AB tambah B ni. Yang kedua mesti gantikan positif pula. Ha, mesti. Ha, dia kena 2-2. So 4B campur B. Negatif 9 sama dengan 5B. So B sama dengan negatif 9 per 5. Ha, eh, jadi kena buat 2-2 lah. Ha, itulah dianya. Okay. Settle kan? Ha, senang je. Tak susah pun. Okay. Seterusnya tengok nombor 5. Jika fx adalah 3x tambah k, lepas tu gx adalah 2h tolak 3x dengan keadaan fg sama dengan gf. Okey, so carilah fg dulu. Ha, cari fg dulu, fgx. So tapak dia apa? Very good. Fx sama dengan 3x tambah k, lepas tu dah terror dah. So 3 ni x ni ganti apa? Very good. Okey, lepas tu gx berapa ganti? Very good. Okay, teruskan lagi. Kembang, bagus. Apa? Good, 6H 9X. Okay, dah settle. FGX. Lagi. Lagi seketul apa dia suruh cari tadi? G? GFX eh? Ah, ni GFX pula. Okay, so tapak apa? GX. Good, sama dengan? Yes. Lepas tu, kalau GFX, G GFX eh. Ha, tapak G pula. Lepas tu X ganti. Yes. Okay, apa jadi dengan X? Yes, FX. Good, lagi. Ha, ganti, betul. FX berapa? Tengok betul-betul. 3X tambah K ni. Okay. Lepas tu kembang, pandai. Ha, ni hati-hati kembang ni. Tolak, good. Okay, dah settle. Okay, lepas tu apa dia kata? Dia suruh kita samakan. Ha, jom samakan. FG dulu. Mana FG tadi? Yang warna purple kan? 6H tolak 9X tambah K sama dengan 2H tolak 9X tolak 3K. Lepas tu dia kata cari hubungan antara H dengan K. So, apa awak nampak kat sini? Ha, tu dia yang saya nak tanya. Apa yang awak nampak kat situ? Awak perasan tak negatif 9 ni, negatif 9 ni sama? Kan? Okay, jadi apa kesimpulan awak boleh buat? Ha, ni kalau awak darab 3, awak dapat 6 kan? Ini, ha, saya nak buat. So, E6H tambah K. Seketul lagi apa? 2H tolak 3K. Lepas tu, ha, K. Kumpulkan K dengan K. Ha, kumpulkan je. Okay, jadi apa? Ha, ni K positif. Ni K negatif. Yang kecil bawa pergi ke besar. Okay, so K campur 3K sama dengan okay, 6 ni buat sana dulu. Dengan dia gabungkan dengan H eh. Nanti akan jadi negatif, tak apa. So 4K sama dengan negatif 4H. Lepas tu K sama dengan bahagi 4
negatif H. Ha, kan betul kan kita punya ni. Okay, so itulah hubungannya. Okay, sama dengan negatif H. Eh? Okay, cari hubungan antara H. Itu je. Ha, itulah 1.4.